Institusi perbankan sedang meneliti cadangan melaksana pengecualian bayaran faedah selama 3 bulan. Ia dikhususkan kepada penerima bantuan moratorium pinjaman bank daripada kumpulan 50% terbawah. Susulan dari perbincangan ini, satu rumusan yang boleh dilaksanakan akan diusahakan dan akan diumumkan kelak. Ingin saya menekankan bahawa kerajaan sentiasa perhatian mengenai masalah yang dihadapi oleh rakyat dan akan mempertimbangkan apa juga cadangan yang dikemukakan. Namun begitu, sebarang bentuk bantuan yang diberikan kerajaan haruslah berhemah, setara dan mengambil kira kesan jangka masa panjang terhadap pelbagai faktor dan pihak yang berkepentingan.